Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah hari ini saya akan berkongsi secara ringkas mengenai pembentukan belia produktif menurut Al-Quran. Sebelum tu saya ingin menjelaskan apa yang dimaksudkan dengan belia dan apa yang dimaksudkan dengan produktif. Okey, apa itu belia? Belia menurut Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka ianya dapat difahami sebagai muda, pemuda atau golongan muda. Menurut Dasar Pembangunan Belia Negara 1997, belia bermaksud mereka yang berumur di antara 15 hingga 40 tahun. Okey, seterusnya apa itu produktif? Produktif menurut Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka ianya dapat difahami sebagai berupaya mengeluarkan hasil yang banyak. Dan menurut Kamus Komprehensif Bahasa Melayu, produktif dapat didefinisikan sebagai banyak memberi hasil atau menghasilkan. Okey, belia produktif dalam bahasa yang mudah, belia produktif dapat difahami sebagai golongan muda yang berupaya untuk mengeluarkan sesuatu hasil dalam jumlah yang banyak.怎么被你施了地球魔法？为何平白无故为你牵挂？这种讨厌的感觉，它有多尴尬，我却无论如何都放不下。任性撒娇胡闹惹你生气，你却不冷不热声色不羁，直到看着你对我的可爱大道，我才会考虑离开太阳系。宇宙万有引力，万有引力，你对我有致命的吸引力，半个宇宙的路径都不足以阻挡我。我有无家可归一般的伤感，你却又像太阳一样炽热的温暖，穿越过几千万光年，只为被你爱着的感觉。我是卫星追随星星的爱恋，你是飞过小行星的迷人的危险，流浪过几千万光年，只为被你发现，永恒为我留念。借着雨点对你大呼小叫，头顶你心脏发射的信号，明明我知道你早就为我所空，为何你却装作无动于衷？宇宙万有引力，万有引力，你对我。Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkaitan dengan cara untuk memproduktifkan diri adalah yang pertama, perlukan niat dan kesedaran diri untuk menjadi seorang yang produktif. Di dalam surah Ar-Ra'd ayat 11, Allah berfirman, sesungguhnya Allah tidak merubah nikmat yang diberikan kepada sesuatu kaum kecuali mereka sendiri yang merubahnya. Yang kedua adalah berani mencuba sesuatu perkara yang baru dan tidak berada pada tangkah yang sama. Contohnya, cuba menyertai persatuan atau badan sukarelawan untuk berkhidmat kepada masyarakat. Baik, yang ketiga adalah memulakan sesuatu perkara yang mudah seperti menepati masa dan mengutamakan apa yang lebih utama. Contohnya, belia sekarang banyak terjebak dengan aplikasi dan permainan dalam talian seperti PUBG dan Mobile Legends. Sebenarnya tak salah jika kita nak bermain, tetapi jangan sampai kita berkiblatkan game itu dan mengabaikan solat 5 waktu. Dahulu dan sekarang berputar seperti biasa, tiada beza. Tapi kenapa kita merasakan masa itu semakin singkat? Kerana masa yang panjang itu kita singkatkan dengan kelalaian kita. Wallahu a'lam. 11 bintang matahari, rembulan bersujudlah kepadanya. Rupawan yang bagai malaikat, amatlah indah berseri wajahnya. Tujuh tangkai
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Eva Haniza binti Mustafa. Hari ini saya ingin menceritakan tentang kisah produktif yang terdapat dalam Al-Quran. Oke, contoh yang saya ambil adalah kisah Nabi Yusuf apabila dipenjarakan. Oke, siapa tuh Nabi Yusuf? Nabi Yusuf adalah anak kepada Nabi Yakub. Oke, nama ibunya Nabi Yusuf adalah Luhil bin Laban, dan beliau telah meninggal dunia selepas melahirkan adiknya Nabi Yusuf. Oleh sebab itu, Yusuf dan adiknya mempunyai kekurangan kasih sayang lah daripada dia punya ibu. Oleh sebab itu ayahnya yaitu Nabi Yakub ingin memberikan sepenuhnya kasih sayang kepada Nabi Yusuf dan Nabi Yakub. Namun adik-beradik yang lain menyemburui iri hatilah dengan mereka. Tambahan pula Nabi Yusuf mempunyai paras rupa yang cantik, badan yang tegap, yang mana menjadi kegilaan wanita-wanita pada zaman itu. Oke. Pada satu malam, Nabi Yusuf pun bermimpi 11 bintang matahari dan rembulan sujud kepadanya. Itulah mimpi Nabi Yusuf, dan dia pun menceritakan mimpi itu kepada ayahnya. Lalu ayahnya menceritakan, jangan sesekali menceritakan kisah ini kepada adik-adiknya yang lain, karena mimpinya itu Allah akan mengurniakan keindahan hidup untuk Nabi Yusuf. Terusnya kita masuk ke dalam kisah kenapa Nabi Yusuf nih dipenjarakan. Oke, Nabi Yusuf nih dipenjarakan bukan sebab macam orang sekarang mencuri, membunuh orang, bukan. Dia dipenjarakan oleh sebab seorang istri pembesar Mesir. Kenapa? Istri pembesar Mesir ini bernamanya Zulaika. Kenapa si Zulaika ini ingin mempenjarakan Nabi Yusuf? Sebab dia ingin menutup kesalahan dia. Sebab Nabi Yusuf ini seorang yang tampan, bertubuh tegap. Jadi dia ingin menggoda Nabi Yusuf tuh. Tapi untuk dia menutup kemaluan dia, aib dia ingin mempenjarakan Nabi Yusuf. Namun Nabi Yusuf tidak membantah sama sekali. Dia ikut dia masuk ke dalam penjara tuh, dan tidak siapa pun tahu berapa lama dia di dalam penjara tuh. Namun di dalam penjara tuh dia tidak sedih. Bagi dia lagi aman hidup di penjara, sebab dia hilang daripada godaan-godaan yang membawa ke lembah maksiat. Dan di dalam penjara tuh dia boleh mengobat orang yang sakit, memberi kesedaran kepada orang yang membuat silaf supaya insaf, supaya tidak membuat kesalahan lagi, macam tuh. And di dalam penjara tuh dalam masa yang sama, dalam hari yang sama Nabi Yusuf dipenjarakan, ada dua orang kira penjenayah lah juga masuk ke dalam penjara tuh. Mereka nih bersahabat karib lah dengan Nabi Yusuf, sebab Nabi Yusuf pun peramah, baik. Dan pada satu hari tuh mereka berdua nih berkata kepada Nabi Yusuf, mereka nih sangat sayang pada Nabi Yusuf, dan Nabi Yusuf membalasnya, semoga Allah merahmatinya. Dan dia, sebab selama ini orang yang kasih dengan dia membawa kecelakaan kepada dia, tapi dia tidak pun berputus asa untuk berbuat baik. Sebagai contoh, kasih ayahnya kepada dia membawa kecelakaan kepadanya, yaitu adik-beradiknya cemburu sama dia, lalu dia dimasukkan ke dalam telaga. Dalam telaga ini pula ada seorang yang suka sama dia, yaitu si Zulaika. Namun akibat si Zulaika sayang sama dia di situ, inilah sebabnya dia masuk penjara. Namun dia tidak berputus asa. Bagi dia dalam penjara ni hidup dia lebih aman, macam tu. Oleh itu kawan-kawan, apabila kita ingin melakukan kebaikan untuk diri sendiri ataupun untuk orang lain, kita jangan sesekali cepat putus asa. Kerana halangan itulah yang membuatkan cabaran kita ni semakin, halangan itulah yang membuatkan kita rasa diri kita tercabar, macam tu. Sekian saja daripada saya.